Oke guys, Ceku hari ini di ke studio. Kita tengok apa yang ada. Halo, Akitoy. Ya, bedah-bedu. Sipu, tolong. Ah, bukan dulu. Eh, salah. Ya, mudah betul. Hahaha. Aku mau. Hujan hari ya, Kiatoy? Hujan hari, Cikgu. Hari pagi hujan. Tengok, makin hengsel sama Kiatoy. Jam gigi tak ada, Cikgu. Tengok macam ni, baru macam rupa Hillary Jabu. Balenyan dia. Awilah, kukir dekat. Ni, Atoy. Lagi kerja ni, Atoy? Lagi kerja kah? Cuti. Pusai pisang belakangnya sipu siapa empu? Berbuah panjang mai buah ya. Guys. Nih. Tuh. Buah. Tengok ayo. Tengok buah pisang tu. Sana. Kebun orang guys, tak boleh ambil. Lama tak pusing-pusing. Kebun ini pokok rambutan pun tak ada. Ada pokok rambutan tapi tak ada buah. Ayo, kita tengok buah nangka aja lah. Cempedak. Ini bukan cempedak guys, bukan cempedak ayah Samsung. Ini nangka. Ini betul-betul nangka. Tengok ni. Ayah bidik tak ada, ini daun ubi guni tak ada orang ambil lah. Tu ayah bidik, sana. Okey, ini sudah lama dorong tak buat konten. Sudah lama tak buat konten. Periuk pun sudah macam ini guys. Tengok. Hei. Siapa empu periuk tu? Ha. Lama nak ada nyumai lah. Aduh. Siapa? Lain kali kita nyumai di tu lah, Kiatoy. Damak, Kiatoy. Kami, Mami Zia. Mami Zia. Kita nyumai-nyumai di sini. Makan sama-sama di sini. Nyumai buah, sebentar. Banyak pasang lagu. Akiatoy berlagu, kami berjoget. Boleh berjoget sama-sama. Cikgu, mana darah, Cikgu? Mana anak darah? Mana darah? Tak nampak pun? Mari kita jumpa. Lama tak jumpa anak darah. Hei, Ni Cin Ali. Ni Cin Ali ya. Kita cek periuk dia guys, berasap ke tidak. Kita pergi tengok dia. Tengok ada security lagi, ada bodyguard ah. Ada dua bodyguard. Mana satu? Tu bawah. Tengok mana? Yang hitam. Ui, ada bodyguard kecil anak ya ga? Yang harinya. Ada angkat. Oh, housekeeping beda housekeeping tu. Kita tengok siapa di dalam. Ya, bedah-bedu. Nama kakak sedo adik? Housekeeping. Housekeeping. Nama housekeeping. Bos dekat
Ni bos, bos induk ke bos laki? Bos laki. Bos laki, guys. Sumbe, linse, sumbe. Ni siku linse, ni siku sumbe. Sumbe. Ah, sumbe, linse, baju ren. Dah sedua ya housekeeping. Boleh masuk kah? Okay, saya tadi jemput. Masuk. Di mana masuk tu? Masuk, guys. Bum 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 anggidin. Agi busai. Ho. Ada yang awak ya? Okay, ni dorong dua, guys. Rajinnya sumbe, rajinnya linse. Penuh. Ah, first time saya masuk ke dalam rumah ni. Ni guys, Indo Dara rajin main nyumai asik. Nyumai asik ke? Nyumai asik ke adanya? Ni mami ni. Baru pulai. Baru pulai? Baru pulai sama. Okeylah. Cuba mada ya pada badu. Ha? Ya pada badu. Pada badu. Ni betik ni. Oh, berbetik siapa tu? Mansau ya. Rendah juga Mansau. Besi makan mie tadi? Dah. Besi makan mie ke tadi aku tu? Besi makan mie? Nanti cikgu sponsor. Nantilah. Jumpa lagi dengan cikgu Rebika, Robocop Ko Amran. Siapa? Julan family anak yang ada namanya Banana Minos, Minos apa? Yang cerita Banana Man-nya. Oh, Minion. Minion lah, Banana Minion lah. Nya nama. Aku. Ya, nama gagak tumu-tumu. Kerja di malam lagi ya. Tapi tumu pula ya. Bukan ngantuk ya, hujan hari. Hari hujan jelap. Namanya. Tepu kan? Mop, kita beli mop ya. Kita beli mop baru. Bisa ya, kita beli. Kuntai udah buka. Tutup baru. Jam kenal aja kutak tu ini atau ini. Okay guys, jangan lupa like, comment dan subscribe channel Cikgu Rebecca.
Tak nyampe.